Kadar kebolehpasaran graduan program latihan teknikal dan vokasional TVET di bawah kendalian Majlis Amanah Rakyat MARA mencecah hampir 100%. Ini khususnya dalam bidang aeroangkasa yang ditawarkan Institut Teknologi Penerbangan Malaysia. Jelas pengerusi MARA, Datuk Dr. Ashraf Wajdi Dusuki, ketika ini lebih 1,800 penuntut bidang aeroangkasa mengikuti program itu di institut berkenaan. Setakat ini kebolehpasaran boleh dikatakan hampir 100%. Kerana apa yang menjadi kelebihan kepada UniKL MIAT ini ialah dia bukan hanya memfokuskan kepada teori, tetapi dia bekerjasama terus dengan 9 syarikat-syarikat besar yang terlibat dalam industri ini, yang dan kita ada teaching factory di Subang juga, dan seperti mana yang disebutkan tadi oleh profesor, dia mewujudkan ekosistem pembelajaran supaya pelajar-pelajar ini bukan saja terdedah dengan ilmu tetapi juga dengan budaya, etika dalam suasana aeroangkasa yang sebenar.